Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian hari ini di dalam kitab Fathul Qarib, dan kita sedang berada dalam bab Al-Jinayat. Dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan tentang bab ataupun kitab Al-Ahkamil Hudud seperti mana yang disebutkan oleh penulis, dan kita membicarakan berkenaan dengan had zina pada minggu yang lepas. Maka kita membicarakan tentang jenis hukuman had, sama ada seseorang itu dikenakan hukuman rejam ataupun dikenakan hukuman sebatan. Maka perbezaannya adalah sama ada orang yang melakukan zina itu dia seorang muhsan ataupun bukan muhsan. Jadi kita membicarakan tentang syarat-syarat muhsan, apa yang dimaksudkan dengan seorang yang muhsan, dan kalau sekiranya syarat-syarat salah satu daripada syarat itu tidak ada, maka seseorang itu tidak dikirakan sebagai muhsan. Maka hukuman bagi muhsan dia dikenakan hukuman rejam, manakala yang bukan muhsan dia dikenakan sebat 100 kali sebatan. Ini seperti mana Allah sebut dalam Al-Quranul Karim, mi'ata jaldah, dan dia diasingkan selama 1 tahun, diasingkan daripada tempatnya jauh lebih daripada masafatul qasr. Ini seperti mana disebutkan oleh penulis. Jadi kalau sekiranya seseorang itu dia tidak melakukan zina, akan tetapi dia melakukan perkara yang lain, seperti dia menggunakan alat zakarnya sebagai misal, dia kalau memasukkan zakarnya ke selain daripada dubur dan kubul, maka dia dikenakan ta'zir. Maka kita juga membicarakan definisi apa yang dimaksudkan dengan ta'zir. Maka ta'zir ini dialah hukuman yang kurang daripada hukuman had. Dialah hukuman yang kurang daripada hukuman had. Maka ia berbeza bila kita membicarakan hukuman bagi orang yang merdeka ataupun hukuman bagi orang hamba. Seperti mana kita mengetahui hukuman bagi orang hamba dia adalah separuh daripada hukuman orang yang merdeka. Jadi apabila dijalankan hukuman ta'zir, maka dia adalah hukuman yang kurang daripada hukuman had. Jadi kalau sekiranya sesuatu dia tidak dikirakan sebagai penzinaan, tidak ada hukuman had baginya. Tidak ada hukuman had baginya, tetapi boleh dikenakan hukuman ta'zir. Dan ini balik kepada ijtihad hakim. Hakim, apa yang hakim merasakan yang selayak bagi orang yang melakukan maksiat selain daripada zina. Jadi insya-Allah taala kita akan kembali kepada kitab Fathul Qarib. Dan sekali lagi saya ingin ingatkan bagi mereka yang mengikuti pengajian ini, kalau ada yang merasakan susah nak ikut disebabkan semua bahasa Arab yang saya gunakan, jadi antum boleh dapatkan kitab terjemahannya. Seperti mana saya pernah sebut, ada dijual kitab terjemahan. Jadi kalau lebih mudah, misalan kalau ada kitab terjemahan yang mana jemaah boleh ikut, ada bahasa Melayunya, jadi lebih senang untuk kita rujuk saya tunjukkan PDF ini sebab saya tidak ada PDF terjemahannya. Itu sebab saya menggunakan PDF bahasa Arab. Jadi kalau kita ada PDF terjemahannya, maka kita boleh lihat kalau kita nak rujuk kepadanya sebagai misal, dan lebih mudah bagi jemaah untuk mengikuti kelas bagi mereka yang tidak memahami bahasa Arab. Sekarang insya-Allah kita akan masuk kepada bab yang seterusnya. Maka kita masih dalam bab Al-Hudud Jadi pertama sekali minggu lepas kita membicarakan tentang had zina. Hari ini kita akan membicarakan tentang apa yang dimaksudkan dengan al-qazfu. Al-qazf, biasa kita mengatakan qazf, kita ada sukun pada huruf zal. Penulis ini mengatakan luratan ar-ramyu. Asal perkataan qazf ini adalah ar-ramyu. Ramyu maksudnya campak. Campak. Maka dalam segi syarak maksudnya al-ramyu biz-zina, mencampakkan kata-kata zina kepada orang lain, ala jihati ta'yir, untuk mengaibkan. Maka kalau sekiranya seseorang itu dia menuduh orang lain melakukan zina, maka ini adalah qazaf.
Satu orang itu dia menuduh orang lain melakukan zina, ataupun dia memanggil orang lain wahai penzina sebagai misal, maka ini adalah bahaya. Ada hukuman yang tertentu bagi orang yang melakukan ini. Ini yang kita akan membicarakan pada bab ini. Maka beliau mengatakan litukhrijas syahadatu bizzina. Ini berbeza kalau sekiranya ada saksi bagi orang yang melakukan penzinaan. Ini berkenaan dengan penzinaan ini, kalau sekiranya ada bukti yang orang ini melakukan zina, ataupun orang yang melakukan zina dia mengaku dirinya melakukan zina, maka ini berbeza. Kalau orang itu dituduh yang ini zina dan ada yang ini saksi yang ini sebagai misal, maka ini tidak dikirakan sebagai qazaf. Jadi bilakah dikirakan sebagai qazaf? Kalau sekiranya tidak ada penyaksian dan tidak ada bukti yang orang tersebut tidak melakukan zina tetapi dituduh ini melakukan zina, maka di sini baru kita mengatakan ini adalah qazaf. Tetapi kalau sekiranya seseorang itu terbukti yang dia ada melakukan zina, maka ada orang lain mengatakan wahai penzina, maka ini bukan ini hukuman qazaf. Semua syarat-syarat ini akan disebutkan dalam bab ini. Nanti penulis akan membicarakan beberapa syarat ya yang mengeluarkan sebutan qazaf ini, yang tidak dikirakan sebagai qazaf. Salah satu daripadanya adalah kalau ada bukti yang dia melakukan zina. Dan tentu sekali berkenaan dengan bukti, kita dalam Islam ini agak susah sikit, sebab mesti ada 4 saksi lelaki yang melihat alat kelamin masuk ke dalam farash dan sebagainya. Maka ini hampir mustahil, seperti mana ulama kita mengatakan seseorang itu dapat kedepankan bukti. Akan tetapi kalau sekiranya orang yang melakukan zina mengaku dirinya melakukan zina, seperti mana berlaku pada zaman Nabi SAW, kita lihat ada seorang wanita datang kepada Nabi SAW dan dia mengaku dia melakukan zina, maka ini ada perkara yang berbeza. Dia melakukan ikrar, dia mengatakan saya melakukan zina, maka dikenakan ke atasnya hukuman had. Itu adalah perkara yang berbeza. Wa idza qadhafa bidzalil mu'jama, penulis mengatakan apabila seseorang itu melakukan qadhaf dan dia mengatakan bidzalil mu'jamah. Al-zal mu'jamah maksudnya ada titik ya. Jadi huruf zal. Sebab asal ini perkataan ini bahasa Arab ini tidak ada titik. Itu sebab kita lihat kitab-kitab lama mereka mengatakan yakni mu'jamah, perkataan ini mu'jamah maksudnya diletakkan titik. Beliau mengatakan wa idza qadhafa bidzalil mu'jamatin ghairahu bizina ka qawlihi, seperti beliau memberikan misal satu orang ini dia menuduh orang lain melakukan zina, seperti dia mengatakan zanaita, dia mengatakan kepada seorang kau telah melakukan zina, fa alaihi haddul qazfi, maka dia dikenakan hukuman had qazaf. Apakah ini hukuman had ini qazaf? Beliau mengatakan samanina jaldatan kama sayati, 80 sebatan. Ini berbeza dengan hukuman zina. Hukuman zina 100 sebatan, maka hukuman qazaf ini dia adalah 80 sebatan. Hadza in lam yakunil qadhifu aban au umman. Kalau sekiranya orang yang melontar kata-kata zina kepada orang lain, kalau sekiranya mereka seorang ibu menuduh anak perempuannya melakukan zina, bapa menuduh anak lelakinya melakukan zina ataupun anak perempuannya melakukan zina, kalau sekiranya ibu ataupun bapa yang melontar kata-kata zina kepada orang itu, tidak ada hukuman had yang ke atas mereka, maka ini adalah pengecualian. Ini adalah yang ini pengecualian. Wa in ala ya, begitu juga dengan datuk, dengan moyang dan sebagainya ke atas, penulis mengatakan kama sayati bisama niyati syara'id. Ini semua akan datang insya-Allah. Penulis akan membicarakannya. Ada 8 syarat ini untuk kita menjalankan hukuman had qazaf ini, mesti ada 8 syarat. Kalau salah satu daripada syarat tidak wujud, maka tidak ada hukuman had. Salah satun, 3 daripadanya, wa fi ba'din nusakhi salasun, dalam lain manuskrip tidak ada ta marbuta, iaitu salasun. Minha fil qadhifi, 3 daripada syarat tersebut adalah bagi orang yang menuduh orang lain melakukan zina. Yani qazif ini adalah orang yang melakukan qazaf. Maqzuf, orang yang dikenakan qazaf ya. Ini dalam segi bahasa ismul fa'il, qadhif yani orang yang melakukan qazaf. Jadi ada 3 syarat, yani untuk orang yang melakukan qazaf ini dikenakan hukuman. 3, beliau mengatakan wa huwa an yakuna balighan. Yang pertama sekali dia mesti baligh.
Kalau sekiranya yang melontar orang lain melakukan hukuman zina budak kecil yang belum baligh, dia belum balik, maka tidak ada hukuman had yang ke atas budak kecil. Tidak ada hukuman had ke atas budak yang belum baligh. Ini adalah syarat yang pertama. Yang kedua, aqilan, dia mesti berakal, maka tidak ada hukuman had ke atas orang yang gila. Orang yang gila tidak mukallaf, maka dia menuduh orang melakukan zina dan sebagainya, dia tidak, yang ini dikenakan hukuman had. Ini yang penulis mengatakan la yuhaddan, mereka tidak dikenakan hukuman had. Wa an la yakuna walidan lil maqdhuf. Syarat ini yang ketiga adalah dia bukan seorang bapa ataupun seorang ibu bagi orang yang dia melontarkan zina yang ini ke atasnya. Dan ini seperti mana tadi kita mengatakan, seorang bapa kalau menuduh anak dia melakukan zina, tidak ada hukuman had atas bapa, tidak ada hukuman had atas ibu kalau dia melontar kata-kata zina misalnya ke atas anaknya. Maka ini adalah 3 syarat. Pertama sekali, dia adalah baligh. Kedua, berakal. Kedua, dia bukan ibu ataupun bapa. Dia bukan ibu ataupun bapa bagi orang yang dia melontarkan zina ke atasnya. Jadi ini adalah 3 daripada 8 syarat. Jadi 3 dikenakan ke atas yang melakukan qazaf. Manakala 5 yang lain, wa khamsatun fil maqdhuf. 5 syarat bagi orang yang dikenakan qazaf, yakni yang dituduhi melakukan zina. Jadi mesti ada 5 syarat untuk kita menjalankan hukuman had kepada orang yang melakukan qazaf tadi. Yang pertama, beliau mengatakan wa huwa an yakuna musliman. Yang pertama adalah yang dilontar zina itu adalah seorang muslim. Yang dilontar zina itu adalah seorang muslim. Kalau sekiranya dia mengatakan kepada orang yang bukan Islam, tidak ada hukuman yang had yang ke atasnya. Nah, maka apa sebabnya kalau sekiranya dia bukan yang seorang yang Islam? Sebab kita dalam agama yang ini berbeza. Orang yang bukan Islam, di dalam yang ini agamanya, mereka tidak ada hukuman yang ini seperti ini. Tidak ada hukuman yang ini seperti ini. Sebahagian yang ini agama menganggap penzinaan ini halal. Sebahagian ini agama menganggap penzinaan halal, maka mereka tidak ada masalah, tidak ada yang ini hukuman yang ini bagi mereka kalau salah seorang daripada mereka dituduh yang ini melakukan zina. Bagi mereka itu satu dustaan sahaja. Akan tetapi dia tidak mencemarkan ini apa-apa maruah, sebab pada mereka melakukan zina ini adalah perkara yang dihalalkan. Maka ini ada agama yang ini yang mereka menganggapkan sedemikian. Jadi syarat yang pertama, orang yang dilontar zina dia mesti seorang muslim. Yang kedua, dia mesti baligh, bukan yang ini budak yang kecil. Yang ketiga, dia mesti berakal, bukan orang gila. Kalau orang gila dilontar zina, tidak dikena had atas orang yang melontar zina. Yang keempat adalah dia mesti merdeka hurran. Yang kelima, dia mesti afifan, iaitu maksudnya dia bukan seorang penzina. Dia bukan yang ini seorang yang ini penzina. Berbeza kalau dia melakukan zina dan orang lain mengatakan wahai penzina, maka ini bukan yang ini qazaf, sebab dia memang yang ini penzina. Jadi afif yang ini di sini maksudnya dia bukan yang ini seorang yang ini yang melakukan zina, ataupun seorang yang ini yang ada bukti ke atasnya yang dia telah melakukan zina. Maka ini adalah 5 syarat. Jadi yang pertama sekali muslim, kedua baligh, ketiga berakal, keempat merdeka, kelima adalah dia afif, yakni dia tidak melakukan zina. Wa yuhaddul hurru samanina. Jadi bagi orang yang merdeka 80 sebatan, manakala hamba separuh. Wal abdu arba'in. Maka bagi hamba dikenakan yakni berapa? 40 yakni sebatan. Ini berdasarkan ayat dalam Al-Quranul Karim. Fa nisfu ma faradtum. Yakni separuh yakni daripada apa yang kamu kenakan yakni kepada orang yakni yang merdeka. Wa yasqutu haddul qazfi bi salasati asya'. Maka had qazaf ini boleh ditolak ataupun tidak dilaksanakan. Had qazaf ini boleh yang ini berlaku tidak dilaksanakan, ataupun kesnya jatuh tidak dilaksanakan qazaf. Pertama sekali, iqamatul bayyinah. Satu orang yang ini dia mendatangkan bukti bahawasanya orang yang dia menuduh melakukan zina betul-betul melakukan zina. Seperti orang itu mengaku, dia mengatakan ya betul saya melakukan zina, maka tidak dikenakan qazaf. Hukuman qazaf ke atas orang yang menuduh orang itu melakukan
melakukan zina. Syarat yang kedua, aful maqdhuf. Orang yang dilontar zina memaafkan yang melontar zina. Kalau sekiranya dia memaafkan, maka tidak dikenakan hukuman had qazaf ke atas orang yang melakukan zina. Ini saya terbaca mata ni, minta maaf ya. Tapi tak apalah ya. Sebab kita kadang-kadang dia punya font yang ni sama. Jadi saya kira dah shortcut dah ya. Sekarang yang ni Masya Allah, yang ni kita balik ini kepada syarah. Kita lihat ini di sini, insya-Allah saya cuba ini cepat sikit ya. Kita balik ini kepada syarah. Kita sedang membicarakan tentang syarat-syarat bagi orang yang melakukan qazaf. Jadi yang pertama tadi, kita balik kepada yang pertama tadi. Pertama sekali, dia adalah baligh, kedua berakal. Maka tadi kita mengatakan budak kecil dengan orang gila tidak dikenakan hukuman qazaf. Tidak dikenakan hukuman qazaf kalau sekiranya mereka melakukan qazaf. Selepas itu kita masuk ke sini. Jadi kita akan mula daripada sini. Yani biqazfihima syakhsan. Ini hima balik kepada budak kecil dengan orang gila. Yakni kalau sekiranya mereka melakukan qazaf kepada orang lain, mereka menuduh orang lain melakukan zina, mereka tidak dikenakan hukuman had. Wa an la yakuna walidan lil maqdhuf. Ini adalah berkenaan dengan syarat kita mengatakan dia bukan bapa ataupun ibu. Falau qadhafal abu wal ummu. Penulis mengatakan kalau seorang bapa ataupun seorang ibu melakukan qazaf, ini kepada anaknya, wa in ala, dan ke atas, ini datuk dan nenek, waladahu wa in safal, kepada anaknya ataupun kepada cucunya, la hadda alaih, tidak ada had ini ke atasnya. Wa khamsatun fil maqzuf. Ini seperti mana kita mengatakan 5 syarat bagi orang yang dikenakan ke atas yang dilontar zina. Wa huwa an yakuna musliman balighan aqilan hurran afifan. Ini semua kita membicarakannya tadi ya. Ini adalah asal matan dalam bold. Fala hadda biqazfi syakhsi kafiran. Yani seorang yang ini dia mengatakan kepada seorang kafir yang dia melakukan zina, maka tidak ada had. Kafir ataupun dia mengatakan kepada budak kecil sariran atau majnunan atau raqiqan atau zanian. Jadi kalau orang gila misalan dia mengatakan kepada orang gila ya zani, yang orang gila ini telah melakukan zina, tidak ada had ke atasnya. Ataupun dia mengatakan ini kepada hamba, maka tidak ada had ini ke atasnya. Ataupun dia mengatakan kepada orang yang betul-betul melakukan zina, maka tidak ada had ini ke atasnya. Wa yuhaddul hurul qadhifu bi 80 jaldatan. Jadi ini adalah perkara yang sama yang seperti matan kita mengatakan 80 sebatan bagi orang yang merdeka dan 40 sebatan bagi hamba. Wa yasqutu 'anil qadhifi haddul qadhfi bi salasati asya'. Ini juga kita mengatakan 3 perkara yang menyebabkan jatuh hukuman qazaf. Pertama, beliau mengatakan iqamatul bayyinah, yakni ada bukti bahawasanya orang itu melakukan penzinaan, sawa'un kana al-maqzufu ajnabiyan aw zawjatan, sama ada yang dilontar zina itu seorang yang ajnabi, iaitu yang tidak ada kena mengena, ataupun isterinya, yakni seorang yakni melakukan lontaran zina yakni kepada yakni isterinya, dia dikenakan yakni hukuman qazaf kalau sekiranya dia tidak melakukan sumpahan li'an. Melainkan kalau dia melakukan sumpahan li'an, maka dia selamat daripada hukuman qazaf. Tapi kalau dia menuduh isterinya melakukan zina dan selepas itu dimintanya melakukan li'an, dia mengatakan aku tidak mau, maka dikenakan ke atasnya hukuman qazaf. Ini bagi suami. Tetapi kalau sekiranya bagi ajnabiyah ataupun bagi ajnabi, dia menuduh orang lain yang melakukan zina dan selepas itu dia dapat bukti ataupun orang itu mengaku yang dia telah melakukan zina, maka tidak dikenakan hukuman yang had kalau ini ada bukti. Begitu juga ini dengan isteri, cuma isteri yang ini berbeza sebab ada li'an, ada hukuman li'an. Yang kedua, beliau mengatakan wasani mazkurun fi qawlihi aw aful maqdhuf ay 'anil qadhif. Ini yang tadi kita mengatakan orang yang dilontar zina memaafkan orang yang melontar kepadanya zina. Yang ketiga, as-salis mazkurun fi qawlihi awil li'an fi haqqi zaujah. Ini adalah li'an. Ini yang seperti mana tadi kita mengatakan. Yang pertama tadi adalah berkenaan dengan bukti. Bukti yang ini seperti saksi, dia mendatangkan 4 orang saksi, ataupun yang ini orang itu mengaku melakukan zina.
Yang ketiga adalah khusus yang ini bagi suami isteri. Ini kalau masalah li'an. Kalau suami dia menuduh isterinya melakukan zina, selepas itu dia sumpah, yang ini li'an, 5 kali sumpahan. Awil li'an fi haqqiz zawjah sabaqa bayanuhu fi qaulil musannif faslun wa idza rama rajulu ila akhiri. Ini seperti mana penulis mengatakan, kita telah membahaskannya dalam bab li'an, yang mana kalau sekiranya suami menuduh isterinya melakukan zina dan dia tidak ada bukti, maka dia perlu melakukan 5 kali sumpahan, yang ini li'an, laknat, sumpahan yang ini laknat ke atas ini isterinya kalau sekiranya dia menipu. Kalau sekiranya dia melakukan sumpahan itu, maka dia telah selamatkan dirinya daripada hukuman qazaf. Ini adalah yang ketiga, yang mana hukuman qazaf itu terjatuh, yang ini ke atasnya. Masya Allah. Jadi dengan ini kita telah habis dalam bab Al-Qazaf. Jadi bab Al-Qazaf ini nampaknya dia adalah bab ini yang singkat, ya. Jadi insya-Allah dengan ini saya rasa lebih baik kita berhenti di sini. Insya-Allah minggu depan kita akan masuk yang ini kepada bab ini yang seterusnya. Penulis ini mengatakan bab ini berkenaan dengan had meminum minuman keras, yakni minuman yang memabukkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.